Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Bertemu lagi kita di rancangan TV Pendidikan untuk mata pelajaran Sejarah Tingkatan 3. Cikgu berharap murid-murid sihat dan ceria selalu. Saya Cikgu Amy Teh. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Konfusian di Kuala Lumpur. Dalam episod pelajaran Sejarah Tingkatan 3 kali ini, kita akan belajar bab 6 yang bertajuk Kesan Pentadbiran Barat Terhadap Ekonomi dan Sosial. Sebelum ini, murid-murid telah pun belajar tentang tajuk kecil 6.1 iaitu Pengenalan Ekonomi Moden oleh Kuasa Barat di Negara Kita dan tajuk kecil 6.2 iaitu Pentadbiran Barat Berkaitan dengan Ekonomi. Fokus pelajaran kita hari ini ialah tajuk kecil 6.3 iaitu Kesan Ekonomi Akibat Pentadbiran Barat di Negara Kita. Pada akhir pembelajaran hari ini, cikgu berharap murid-murid dapat pertama, menghuraikan 3 kesan ekonomi akibat pentadbiran barat di negara kita bagi setiap aspek yang berikut, iaitu aspek pengangkutan, aspek kemudahan pelabuhan dan yang ketiga, aspek telekomunikasi. Untuk objektif pembelajaran yang kedua, cikgu berharap murid-murid dapat memberikan 1 nilai kewarganegaraan yang perlu dipupuk dalam kehidupan kita. Dalam episod yang lepas, murid-murid telah pun belajar tentang sejarah perkembangan ekonomi di negara kita di bawah pentadbiran kuasa barat iaitu British. Pelbagai pembangunan telah pun berlaku di negara kita. Ini membawa kepada banyak kesan ekonomi. Apakah kesan ekonomi daripada pembangunan tersebut? Kesan pertama yang paling ketara dapat dilihat dalam aspek pengangkutan. Pembangunan dalam aspek pengangkutan akan cikgu terangkan dalam 3 tajuk kecil, iaitu kereta api, pembinaan jalan raya dan pengangkutan udara dan laut. Murid-murid, British memperkenalkan perkhidmatan kereta api di negara kita pada akhir abad ke-19 bagi mengeksploitasikan kekayaan ekonomi di negara kita, khasnya biji timah dan getah. Rangkaian landasan kereta api amat diperlukan untuk memudahkan pengangkutan bahan-bahan mentah ini ke pelabuhan. Peta yang dipaparkan dalam slide menunjukkan rangkaian landasan kereta api yang telah dibina semasa pentadbiran British di negara kita. Murid-murid boleh membuka buku teks muka surat 150 untuk rujukan. Pembinaan landasan kereta api oleh British di negara kita dapat dibahagi kepada 3 fasa, iaitu fasa pertama dari tahun 1885 hingga 1896. Fasa kedua dari tahun 1897 sehingga 1909. Dan fasa ketiga dari tahun 1910 sehingga 1931. Dalam peta yang telah ditunjukkan, murid-murid telah pun dapat lihat dengan jelas rangkaian landasan kereta api yang telah dibina semasa pentadbiran British. Kita dapat lihat bahawa rangkaian landasan kereta api menghubungkan kawasan-kawasan yang mempunyai kepentingan ekonomi. Dalam fasa pertama, landasan kereta api dibina untuk menghubungkan kawasan Lombong dengan pelabuhan bagi memudahkan biji timah diekspor. Landasan kereta api tersebut dibina dengan tujuan
menghubungkan bandar-bandar. Sebagai contoh, menghubungkan Port Swettenham dengan Kuala Lumpur. Pada masa pentadbiran British, Kuala Lumpur merupakan bandar yang paling penting dan Port Swettenham merupakan pelabuhan yang terpenting dari segi ekonomi. Dalam fasa kedua, landasan kereta api dibina menghubungkan kawasan di antara utara Tanah Melayu dan selatan apabila negeri-negeri Melayu bersekutu dibentuk. Dalam fasa ketiga pula, landasan kereta api dibina bagi menghubungkan seluruh Tanah Melayu. Pada masa itu, British telah berjaya menguasai seluruh Tanah Melayu. Penggunaan kereta api bertambah meluas iaitu bukan sahaja mengangkut muatan bahan mentah tetapi juga membawa penumpang. Dengan kata lain, penduduk Tanah Melayu pada masa itu sudah berpeluang menggunakan perkhidmatan kereta api untuk pergi ke sesuatu tempat. Murid-murid, pernahkah anda menaiki kereta api untuk pergi ke sesuatu tempat? Seterusnya, marilah kita lihat pula perkembangan pengangkutan kereta api di Sabah. Murid-murid boleh perhatikan peta yang dipaparkan dalam slide yang menunjukkan landasan kereta api yang telah dibina di Sarawak dan Sabah semasa pentadbiran British. Dalam peta tersebut, jelas kepada kita bahawa perkembangan pengangkutan kereta api di Sarawak dan Sabah masih kurang berbanding dengan yang berlaku di Tanah Melayu. Pembinaan landasan kereta api hanya tertumpu di bandar-bandar penting kerana potensi ekonomi yang lebih besar di kawasan tersebut. Pembinaan landasan kereta api di Sabah dimulakan pada tahun 1896 di Bukau yang terletak kira-kira 13 km dari Western. Pada tahun 1900 pula, landasan kereta api dibina untuk menghubungkan Beaufort dengan Chesterton dan Tenung. Pembinaan landasan kereta api di Sabah adalah terutamanya untuk kegiatan pembukaan ladang getah. Juga, pembinaan landasan kereta api di Sabah tertumpu di kawasan pantai barat Sabah. Sebab utamanya ialah di kawasan pantai barat Sabah merupakan kawasan tumpuan kegiatan ekonomi. Sekarang, kita pergi pula ke Sarawak. Seperti di Sabah, pembinaan landasan kereta api berkait rapat dengan kegiatan ekonomi. Pada tahun 1917, landasan kereta api dibina untuk menghubungkan Bau dengan Kuching. Begitulah perkembangan pengangkutan kereta api di negara kita di bawah pentadbiran British. Murid-murid, seterusnya marilah kita belajar tentang kesan ekonomi ke atas pembinaan jalan raya di negara kita semasa British memerintah negara kita. Akibat kemajuan industri perlombongan pijat timah dan getah, British telah banyak membina jalan raya untuk menghubungkan kawasan perlombongan pijat timah dan kawasan pertanian dengan stesen kereta api. Sebab utamanya ialah untuk memudahkan pengangkutan bahan-bahan seperti getah dan pijat timah ke pelabuhan. Seperti mana pembinaan landasan kereta api, pembinaan jalan raya di negara kita semasa pentadbiran British adalah untuk menjaga kepentingan ekonomi
pihak British. Mula-mula, kita lihat perkembangan pembinaan jalan raya di negeri-negeri Melayu. Di Selangor, British telah membina jalan raya yang menghubungkan Kuala Lumpur dengan Pelabuhan Kelang, iaitu Port Swettenham. Pada tahun 1902, jalan raya yang lebih lebar dibina untuk menampung peningkatan dalam penggunaan kenderaan bermotor seperti lori dan bas yang besar. Maklumlah, kenderaan yang besar tidak sesuai dan tidak selamat digunakan di atas jalan yang kecil. Pada tahun 1911, jalan raya dibina bagi menghubungkan bandar-bandar besar, kawasan yang mempunyai potensi sumber ekonomi dan pelabuhan. Ini dapat membantu memesatkan lagi kegiatan ekonomi yang amat menguntungkan pihak British terutamanya. Pada tahun 1939, jaringan jalan raya menghubungkan semua negeri. Kesannya, banyak pertempatan baharu dibuka, ladang kertas baharu dibuka dan begitu juga dengan kawasan pelombongan Pijet Timah. Murid-murid, sekarang marilah kita ke Sarawak dan Sabah untuk melihat bagaimana pula dengan perkembangan pembinaan jalan raya di sana. Negeri Sarawak mempunyai banyak kawasan berbukit, paya dan sungai. Masalah bentuk muka bumi dan kos pembinaan jalan raya yang tinggi menghalang pembinaan jalan raya di negeri ini. Di Sarawak, cuma terdapat jalan raya yang pendek, yang tidak berturap, dibina di Kuching dan Miri. Dengan kata lain, perkembangan pengangkutan jalan raya di Sarawak tidak sepesat yang berlaku di tanah Melayu. Di Sabah pula, syarikat Borneo Utara British membina jalan raya untuk kepentingan ekonomi mereka. Jalan-jalan raya dibina untuk menghubungkan bandar-bandar yang sedia wujud di pantai barat. Tiada pembinaan jalan raya di kawasan pedalaman di Sabah. Sehingga tahun 1941, terdapat kira-kira 165 km jalan yang berturap di Sabah, iaitu hanya di sekitar bandar-bandar penting seperti Jesseton, Sandakan, Kudat, Lahad Datu dan Tawau. Seterusnya, marilah kita mengkaji serba sedikit tentang perkembangan pengangkutan udara dan laut di negara kita di bawah pentadbiran British. Murid-murid, pada zaman moden sekarang, perkhidmatan pengangkutan laut dan udara merupakan sesuatu yang biasa kita lihat. Tetapi, pada masa pentadbiran British, kedua-dua perkhidmatan ini baru saja mula diperkenalkan di negara kita. Di negeri-negeri Melayu, perkhidmatan penerbangan awam diperkenalkan oleh syarikat One Air Service pada tahun 1937. Perkhidmatan penerbangan domestik, iaitu penerbangan antara negeri di tanah Melayu, mula diadakan di antara Singapura, Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. Untuk perkhidmatan pengangkutan laut pula, perkhidmatan ini bermula pada tahun 1890, iaitu syarikat Straits Steamship ditubuhkan di Singapura. Perkhidmatan kapal wharf disediakan kepada pelabuhan-pelabuhan negeri-negeri Melayu. Kapal susur pantai ini membawa bekalan makanan, buruh dan jentera untuk industri pelombongan Pijet Timah.
Di sini, sekali lagi kita dapat lihat bahawa perkembangan sistem pengangkutan di negara kita adalah didorong oleh faktor kepentingan ekonomi untuk pihak British. Seterusnya, kita lihat pula perkembangan perkhidmatan pengangkutan laut di Sarawak. Di Sarawak, iaitu di Bandar Kuching, terdapat perkhidmatan perkapalan yang disediakan oleh Singapore and Sarawak Steamship Company. Pada tahun 1924, terdapat perkhidmatan kapal terbang air bagi menghubungkan Bandar Kuching dengan Singapura. Di Sabah, syarikat Borneo Utara British memajukan pengangkutan air. Pada tahun 1890, syarikat perkapalan Straits Steamship memulakan perkhidmatan mengangkut barang dan penumpang. Bagaimana pula dengan murid-murid? Pernahkah anda menaiki kapal, feri ataupun kapal terbang? Murid-murid, untuk tajuk kerja yang seterusnya, marilah kita lihat gambar yang ditunjukkan. Di manakah agaknya murid-murid dapat melihat keadaan tersebut? Ya, di pelabuhan. Murid-murid, pelabuhan memainkan peranan yang amat penting dalam pembangunan ekonomi sesebuah negara, terutamanya negara yang banyak menjalankan perdagangan dengan negara lain seperti negara kita. Oleh hal yang demikian, semasa mentadbir negara kita, pihak British telah banyak membangunkan kemudahan pelabuhan di negara kita. Sekarang, marilah kita belajar tentang sejarah perkembangan kemudahan pelabuhan di negeri-negeri Melayu serta Sarawak dan Sabah semasa negara kita ditadbir oleh British. Di negeri-negeri Melayu, peningkatan ekspor pijet timah dan getah menjadikan Pulau Pinang, Kuala Sepetang atau Port Weld, Port Dickson, Melaka, Singapura dan Klang iaitu Port Swettenham sebagai bandar-bandar pelabuhan yang penting di negara kita. Di Sarawak, muncul pelabuhan Kuching, Rajang, Bintulu dan Miri. Dalam slide yang ditunjukkan, murid-murid dapat melihat keadaan pelabuhan di Pelabuhan Kuching pada tahun 1910. Di Sabah pula muncul pelabuhan penting seperti Labuan, Kota Kinabalu, Tawau, Lahad Datu dan Sandakat. Dalam slide yang ditunjukkan, murid-murid dapat melihat keadaan pelabuhan di Sandakan sekitar tahun 1880-an. Sekarang, kita ke tajuk kerja terakhir pada episod kali ini iaitu perkembangan telekomunikasi di negara kita semasa pentadbiran British. Murid-murid, pada zaman sekarang, kita sudah biasa dengan sistem telekomunikasi yang pantas dengan adanya teknologi internet. Tetapi pada masa pentadbiran British, penduduk di negara kita belum kenal teknologi yang digunakan pada hari ini. Media sosial yang murid-murid biasa gunakan seperti Instagram dan WhatsApp belum wujud lagi. Pernah tak murid-murid fikir bagaimana penduduk pada masa itu berhubung antara satu sama lain? Di samping kemajuan yang dilaksanakan dalam bidang pengangkutan, British juga memajukan sistem telekomunikasi iaitu sistem pos dan telegraf, telefon dan radio. Sistem perhubungan tersebut mula diperkenalkan di kawasan kegiatan ekonomi, pusat pentadbiran, pelabuhan dan berkembang ke kawasan pertempatan. Hal ini demikian kerana
di kawasan yang mempunyai banyak kegiatan ekonomi, banyak urusan dalam aktiviti ekonomi memerlukan sistem perhubungan supaya pelaksanaan aktiviti tersebut dapat berjalan dengan lancar dan cepat. Perkembangan telekomunikasi akan pesat di negeri-negeri Melayu pada tahun 1880-an. Pada tahun 1886, talian telegraf telah dipasang menghubungkan Kuala Lumpur dan Melaka. Perkhidmatan pos juga bermula di Kuala Lumpur sejak tahun 1880-an. Pembangunan tersebut membawa perubahan kepada kehidupan penduduk pada masa itu, khasnya di kawasan bandar. Penduduk di negara ini dapat berhubung antara satu sama lain dengan lebih mudah. Bagaimana pula dengan keadaan telekomunikasi di Sarawak dan Sabah? Di negeri Sarawak pula, perkhidmatan telekomunikasi diperkenalkan untuk melicinkan pentadbiran dan menguruskan kegiatan ekonomi. Pada tahun 1897, terdapat perkhidmatan telegraf antara Bandar Kuching dan Singapura. Di negeri Sabah, syarikat Borneo Utara British memperkenalkan perkhidmatan telegraf dan radio di bandar-bandar besar. Perkhidmatan ini membolehkan Sabah berhubung dengan negara lain. Pembangunan tersebut adalah perlu dan penting untuk memudahkan kerja pentadbiran dan juga melancarkan pengurusan kegiatan ekonomi. Murid-murid, di sini cikgu ada satu soalan cerna minda untuk anda. Soalannya ialah, andai kata anda salah seorang penduduk di Sabah pada masa itu, antara kemudahan pos dan telegraf, mana satukah yang akan anda pilih untuk berhubung dengan orang lain? Berikan satu sebab untuk menyokong jawapan anda. Untuk menjawab soalan ini, cuba murid-murid fikirkan dari aspek kos perbelanjaan dan juga kepantasan perkhidmatan yang digunakan. Murid-murid, sampai di sini anda semua telah pun belajar serba sedikit tentang kesan ekonomi akibat pentadbiran barat iaitu British di negara kita. Banyak kemajuan telah dijalankan terutamanya dalam bidang pengangkutan darat, pengangkutan laut dan juga pengangkutan udara. Selain itu, tidak kurang juga pembangunan tercapai dalam kemudahan pelabuhan dan dalam bidang telekomunikasi di negara kita. Kesemua ini telah membawa banyak pembangunan dan perubahan di negara kita. Dalam pembelajaran hari ini, apakah nilai kewarganegaraan yang dapat murid-murid belajar kali ini? Nilai tersebut ialah nilai kegigihan. Sebagai warga negara Malaysia, kita semua mesti mempunyai sikap yang gigih dalam memajukan diri kita. Jangan sesekali berpuas hati dengan kejayaan yang telah dicapai. Sikap gigih ini juga amat penting jika murid-murid menghadapi rintangan dan kegagalan dalam kehidupan. Sikap ini akan mendorong kita supaya jangan berputus asa dan terus berusaha sehingga kejayaan berada dalam genggaman kita. Sekarang, murid-murid cuba menjawab satu soalan kebat yang cikgu berikan. Soalannya berbunyi, pelbagai kesulitan akan berlaku dalam kehidupan kita jika sistem pengangkutan dan perhubungan di negara kita tidak berkembang maju. Terangkan. Untuk menjawab soalan ini, murid-murid
fikir tentang kemudahan yang dapat murid-murid gunakan setiap hari, seperti pengangkutan awam, perkhidmatan telefon dan banyak lagi. Kemudian, bandingkan keadaan sekarang dengan keadaan di mana semua kemudahan ini dihentikan perkhidmatannya. Apakah yang akan berlaku? Murid-murid boleh berbincang dengan rakan-rakan dan juga guru di sekolah nanti. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Cikgu berharap murid-murid telah berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa baca semula isi pelajaran dalam buku teks supaya murid-murid dapat mengingati apa yang telah anda belajar hari ini. Terima kasih dan semoga berjumpa lagi. Jangan lupa baca pesanan cikgu yang ada pada slide yang terakhir. Tata! Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya, murid-murid.